Meritus pelangi.
Hey. You drop, son. Ke mana kira kau? Sekitar 30 minit. 270. Okey. So, kau berapa tu? 25. 5? Okey. Se? Tengok dah. Nak island hopping. Di mana? Okey, ya ni island hopping. Kalau satu boot, kalau seorang 50. Seorang 50? Ha, kalau satu boot. Satu boot apa orang buat? Seorang 50. Kalau seorang 50 tu untuk sharing. Kalau capok kali orang ramai. Oh, okey. Kalau boot dah pas ke? Kau apa dia gerak? Ayo lewat hopping pukul 2 lah. Pukul habis 2. Lewat? Haa, pukul 2. Pukul 2 tu kira pergi jeti lah. Oh, jeti. Ha, bukan nak sini? Bukan nak sini. Kita main pergi ayo dengan Ben. Oh, okey. Pergi jeti, tapi kita main tak boleh. Pukul 2 ni? Kalau satu pun boleh pilih kan? Haa, 2 orang je. Oh, kalau 2 orang yang berhasil sharing lah.
juga bang kan. Tapi kalau depa seri ni, kalau depa tak mampu pula ni apa? Kalau berpihak pula tu sebab seri ni payah. Kalau satu buat anytime ikut ku apa? Oh, lu kedua juga. Okey, okey. Weh, nak hujan ni ni. Ha, dah hujan. Buat macam gelap. Hari-hari nak hujan ni. Kadang-kadang. Okey. Nak tengok dulu. Sekian, terima kasih.